dewiku, di kau pujaan sepanjang hayatku. Walau dibanding berjuta ribu, di kaulah saja pilihan jiwaku. Bila kita dapat bertemu, barulah lenyap rasa merindu, rasa gelisah mengaruh di hati. Selang berpisah hingga berjumpa lagi, bawalah Dinda ke negeri dewa. Sebagai hamba pun tidak mengapa. Memang begitu niat di hati, mahligai pusaka Dinda Lastri. Bila kita dapat bertemu, barulah lenyap rasa merindu, resah gelisah menggaruh di hati. Selang berpisah hingga berjumpa lagi, Hasrat bertemu, mesra terpadu, seperti berenang di telaga madu. hasrat bertemu, mesra terpadu, seperti berenang di telaga madu. Agaknya sudah lama Kanda menunggu Wan. Belum bertemu memang terasa lamanya. Tapi kalau sudah bertemu, segala yang lain menjadi lupa. Wan dengar tadi kena di jalan Wan bertemu dengan Tengku Kamarudin. Apa pasti mengganggu Dinda tadi? Kanda. Apa pula katanya kali ini, Wan? Ada sepatah kata yang ganjil dicakapkannya. Katanya, bila yang sudah menjadi raja nanti, dia ada hak memaksa Wan. Apakah arti kata-katanya itu, Kanda? Pak Cik memang orang gila. Tapi gak ada bercakap itu sungguh-sungguh benar, Kanda. Sudahlah, Wan. Jangan pedulikan dia. Karena penerunsing. Sejak dari kecil kita memadu kasih. Pak Cik itu ada-ada saja nak mengganggu kita. Sekarang jangan kita sebut-sebut namanya lagi ya. Baiklah, Kanda. Wan, Kanda terpaksa pergi sekarang. Karena ayah nak mengadakan jamuan malam ini di istana. Wan pun tahu. Ayah Wan mengatakan dia akan ke istana malam ini. Iyalah, Datuk dengan ayah kan macam kuku dengan isi. Artis kita bagaimana pula? Kita macam kulit dengan da. Tuhanku, sedap betul bunyinya perkataan itu, Sidik. Kalau begitu, mengapa tuanku tidak gembira pasti lihat? Tadi aku berjumpa Wan Dalilah bila dia balik dari tempat gurunya. Tetapi aku tidak berjaya memujuk dia supaya suka kepada aku. Tentang itu jangan tuanku susahkan. Kalau sudah sampai masanya nanti, tak payah tuanku pujuk lagi. Dia nanti datang kepada tuanku. Ya, tapi aku pun telah terlangsung mengatakan kepadanya, kalau aku menjadi raja nanti, aku berhak memaksa dia. Kalau mulut sudah terlangsung, segala cita-cita tuanku yang dulu boleh dilangsungkan. Dengan bebas sangat kau mengatakan perkara itu. Kala-kalanya, tembok bertelinga. Aku tak mau orang mengetahui perkara ini. Aku tak boleh lama di sini. Kerana abang aku mengadakan jamuan di istana. Jamuan apa pun aku tak tahu. Kau orang semua tunggu di sini. Nanti aku akan balik. Yang mulia Tengku Walid, Tuan. Yang mulia Tengku
Kamar Uceng, Tuan. Orang kaya Datuk Uceng, Tuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan. Silakan sini. Terima kasih. Kusangkakan kau tak dapat hadir pada hari ini. InsyaAllah, Tuan. Kalau tidak ada halangan, pasti akan datang juga. Nampaknya sahabat-sahabat aku yang baik semuanya sudah hadir. Jadi sekarang dengarlah. Mengapa aku adakan pertemuan ini? Besok aku hendak resmikan aku akan turun daripada tahta kerajaan. Dan anakku Tengku Ali aku akan tabalkan dia menjadi raja. Apa pikiran kau semua? Kanda, Adinda pikir keputusan itu tergesa-gesa. Ali masih muda dan belum puas bebas. Tiba-tiba diserahkan tanggungan yang begitu berat sebagai seorang raja. Lebih-lebih lagi, Kanda masih sehat untuk memerintah. Bukankah lebih baik kalau kita antar Ali belajar memerintah di jajahan kita yang kecil-kecil lebih dulu? Sebaliknya, kalau ada apa-apa berlaku di dalam negeri, Adinda sendiri sedia menolong mentadbirkan kerajaan. Cakap kau itu betul, kawan. Tetapi kau tahu, Ali ini anak aku yang tunggal. Kalau dia dirajakan dari sekarang, dengan bantuan kau dan aku, dia boleh jadi seorang raja yang masyhur. Uceng, Tuan, kalau Ali sudah menjadi raja, aku minta engkau punya Wan Dalila, dia yang menjadi permaisurinya. ampun Tuan. Kita ke bawah dulu itu sesuai benar dengan cita-cita batin. Ampun Tuan. Boleh. Kalau begitu sudah habis segala maksud kami, marilah kita beridar ke bilik jamuan. Silakan. Bertenanglah. Janganlah kamu semua merasa bimbang. Bila mana cita-cita kita berjaya, percayalah, aku dan Tengku kamu jasa kamu. Itu dia tuanku. Tuanku, kenapa? Segala rancangan kita terganggu, Siti. Terganggu, tuanku? Ya. Tadi, Bang aku mengatakan, dia nak menabalkan si Ali menjadi raja. Itu semua orang pun tahu, tuanku. Iyalah. Tapi, kalau besok si Ali nak ditabalkan menjadi raja, itu bukankah mengejut sangat? Kalau tuanku benarkan, Pati akan serang istana malam ini juga, tuanku. Tidak. Jangan menggunakan kekerasan dulu. Karena Pati pikir, masih ada jalan yang lebih halus lagi, tuanku. Apa jalannya, Sidi?
Kau Kamarudin? Maafkan Adinda mengganggu Kekanda. Tetapi ini ada satu perkara mustahak. Adinda minta Kekanda turunkan tanda mohor di surat ini. Surat apa? Surat menyerahkan kerajaan ini kepada Adinda. Menyerahkan kerajaan ini? Ya. Kau gila, Kamarudin. Keluar! Keluar! Tangkap si penderaka ini, subatkan dalam penjara. Kami hanya menerima perintah dari Sultan Kamarudin, Tuanku. Hah? Sultan Kamarudin? Apa engkau semua sudah hilang akal? Kanda, kita semua tidak mau melakukan kekerasan. Kekanda mesti paham. Sekarang pihak tentera semua telah tunduk di bawah perintah Adinda. Kau sudah menderaka, Kamarudin? Kanda mau menurunkan tanda mohor itu dengan paksa ataupun dengan seksa. Pilihlah mana satu. Tidak ada gunanya kalau Kanda mencari pertolongan. Seluruh istana telah terkawal. Kaulah yang dikatakan telunjuk menyucuk mata. Tapi ingat, siapa yang menggali lubang, dia sendiri akan masuk ke dalamnya. Jangan membising lagi. Taruh saja tanda mohor itu, Samsudin. Tangan aku tidak berdaya melakukannya. Tapi kalau engkau berkehendak juga, ambil. Buatlah apa suka hati kau. Sumbatkan dia ke dalam penjara. Silakan. Kenapa, Ustaz? Teguh, lebih baik dari lekas, Teguh. Hari? Teguh, kamu telah menderhaka dan menangkap ke bawah dulu, Teguh. Apa? Benarkah ini? Benar, Teguh. Kalau ayah aku kena tangkap, mengapa aku mesti lari? Aku wajib memberi pertolongan kepada tak guna, Teguh. Tak guna. Pak Cik Tengku telah menerima sokongan dari Sidik dan seluruh tentaranya. Mari kita lari sekarang, Tengku. Biar aku gugur. Asal akan dapat aku tunjukkan kepada si pikanan itu bahwasanya aku bukan seorang yang pencuri. Tengku. Buka pintu atas nama Tuanku. Tolong, Tengku. Jika Tengku selamat, sakit percaya di satu masa nanti. Tengku juga dapat menyelamatkan negeri ini, Tengku. Nampaknya dia terlepas, Tuan. Bagaimana boleh terlepas? Istana semua telah dikepung. Kalau tidak salah, dalam bilik ini ada pintu rahasia, Pak Dengar. Pintu rahasia. Tetapi siapakah yang tahu pintu rahasia itu? Adik cuma tahu tembusnya, Tuan. Kalau begitu, kau bawa beberapa orang dan tunggu di tempat itu. Hidup matinya jangan kau lepaskan. Nah, Tuan. Mari. Mari kau. Mari kita ke dewan. Silakan.
Sidik, aku takut kalau si Ali terlepas lagi. Rancangan kita akan terganggu. Yang saya Mukhtar tidak akan menyesuaikan perkara ini. Sebab nasibnya bergantung daya atau tidaknya urusan kita. Nah, itu pun dia datang, panjang umurnya. Bagaimana, Mukhtar? Selesai, Tuanku. Kembalikan tamat riwayatnya. Mana mayatnya? Ini, Tuanku. Barangkali sudah jadi jamuan poin selama itu. Bagus, bagus. Sidik, bagaimana kau fikir kalau Mukhtar kita angkat dia jadikan panglima tentera? Itu sudah pada tempatnya, Tuanku. Kan ada pesan orang tua, budi harus dikenang, jasa tetap dibalas. Aku faham apa maksud kau, Sidik. Kau memang pandai. Sidik, besok kau isytiharkan pertukaran pemerintah kerajaan ini. Ketahuilah semua rakyat bahawa dengan keredaan Beta Sultan Samsudin, kita serahkan pemerintahan kerajaan negeri ini kepada saudara muda Beta Tengku Kamarudin. Yang kemudian daripada ini akan bergelar sultan. Dengan ini, sekalian takluk jajahan negeri ini, segala penduduk dan isinya akan terletak di bawah kekuasaan baginda. Maka dari hari tanda muhur ini diturunkan, berjalanlah kuat kuasa Sultan Kamarudin sebagai pemerintah negeri ini. Dengan takluk dan jajahannya. Hiduplah Sultan Kamarudin. Hiduplah Sultan Kamarudin. Hiduplah Sultan Kamarudin. Apa ini semua tiga cakap? Nampaknya banyak datuk-datuk kita yang tidak hadir pada hari ini. Sidik, ambil ingatan sesiapa datuk-datuk yang manja itu. Aku pikir kau tahu apa yang nak dibuat. Datuk-datuk sekalian, Beta akan mengadakan satu perubahan yang besar di dalam negeri ini. Beta hendak jadikan negeri ini negeri yang gagah dan dihormati oleh negeri-negeri yang lain. Selain dari itu, pertamanya, Beta hendak perbanyakkan tentera di dalam negeri ini. Dan keduanya, senjata. Dan ketiganya, istana ini telah lama. Yang demikian, Beta hendak perbaharui. Harap diampun pada. Segala-galanya itu berkehendakkan uang yang cukup banyak. Sedangkan uang di dalam baitul kita tidak mencukupi. Uang di dalam baitul mal tidak ada. Kita cari. Tetapi Tuan, tidakkah Tuan dari manakah kita nak cari uang itu, tuanku? Dari rakyat. Kita adakan cukai. Ya, itu betul. Tapi rakyat negeri ini belum pernah dikenakan cukai, tuanku. Sekarang kita adakan cukai. Rakyat kita selama ini malas. Jadi, dengan adanya cukai, mereka akan bekerja keras untuk membayar cukai itu. Dengan cara ini, negeri kita akan jadi kaya. Tetapi perubahan ini sangat mengejut, tuanku. Rakyat sekalian akan terperanjat. Tuanku sedia maklum. Perintah tuanku ini sudah berlawanan dengan perintah cara yang lama, tuanku. Sidik, nampaknya Datuk Wazir kita masih suka dengan pemerintahan cara yang lama. Kita sekarang mahukan orang yang berfaham baru.
Jadi, aku pikir lebih baik kau menggantikan tempat dia. Dan Mukhtar menggantikan tempat kau sebagai panglima. Dengan senang hati, Patih meledakkan jawatan Patih. Biar tangan Patih diikat, Patih tidak mau diri Patih di bawah perintah orang lain. Sabar, Datuk. Sedih pula hati beta memandangkan Datuk. Sidik, perintahkan orang supaya menemankan Datuk ke tempat yang telah disediakan. Silakan, Datuk. Adakah di antara datuk-datuk yang lain yang masih berfaham seperti faham yang lama? Oh ya, ada. Sidik, mereka juga dibawa bersama-sama dengan Datuk. Sangat bagus. Dalila, minumlah air susu ini. Sudah berapa hari kau tak makan, kau tak minum. Takkan boleh jadi begini saja, Dalila. Wan, jangan ikutkan hatinya. Suratan sudah tertulis. Takdir tak dapat ditolak. Sudahlah, Nak. Tidak, Ayah. Wan tak percaya Tengku Ali sudah mati. Wan tak percaya. Kandalah dewa menjelaskan
kekejaman Kamarudin. Kalau selamanya kita membiarkan saja mereka berbuat sesuka hatinya, bukan saja kita hidup miskin di negeri yang kaya, tetapi akan menjadi hamba di tanah air kita sendiri. Saudara-saudara, kalau berasing-asingan memang tidak dapat kita menentangnya. Dari itu, marilah kita bersatu padu. Boleh. Walaupun terpaksa kita menggunakan senjata bambu runcing sekalipun. Ya! Saudara-saudara sekalian harus ingat kewajiban saudara-saudara mengawal anak dan istri, harta, benda, dan kemuliaan tanah air kita ini. Ya! Yang sekarang sedang diancam oleh satu orang manusia yang sama. Siapa yang datang? Saja, Encik. Datuk Wazir. Biar aku yang bawa. Kau pergi ya? Tuanku mengutus saya kemari untuk berunding dengan Datuk. Tentang Wandalila. Berunding bagaimana, Wazir? Begini, Datuk. Seorang sultan seperti Baginda seharusnya mempunyai permaisuri di sampingnya. Itu sudah semestinya. Jadi dalam pandangannya, Ya. Wandalila saja yang layak untuk menjadi suri dalam negeri ini. Bagaimana, Datuk? Saya paham maksud Wazir. Buat diri saya, kecil tapak tangan, nyiru saya sadahkan. Karena takkan patut kembang yang ada di dalam taman saya itu akan tinggal tak tersunting untuk selama-lamanya. Ya, itu betul itu. Tapi Wazir, Tapi apa, Datuk? yang akan disunting bukan saya, anak saya. Seharusnya dialah yang akan memberi keputusan itu. Ya begitu, Wazir. Ya, betul, Datuk. Wazir tahu sendiri, anak saya masih sangat muda. Kalau saya sampaikan perkara ini dengan cara mengejut, saya khawatir akan buruk akibatnya nanti pada jiwanya. Ya, saya paham. Begini. Saya kasih tempo Datuk 3 hari. Ya. Dalam masa itu, Datuk akhtiarkanlah menyampaikan perkara ini kepada dia. Terima kasih, Wazir. Terima kasih. Sekarang saya minta diri dulu. Selesaikanlah perkara ini dalam 3 hari ya. Wazir datang kemari berjumpa dengan Pakcik. Dia hendak meminang kau untuk Tengku Kamarudin. Apa jawab ayahku, Hadijah? Aku tak dapat dengar, Wan. Sebab aku terus datang kemari. Khadijah, jangan membawa kabar ke sana kemari. Tak baik. Maaf, Pakcik. Ayah, betulkah kata Hadijah? Apa jawab yang ayah beri? Ayah belum memberi keputusan lagi. Tetapi dia memberi tempo 3 hari pada ayah untuk kita berunding. Kemudian selepas 3 hari, apa jawaban yang ayah nak berikan? Entah, ayah pun tak tahu. Hanya ayah hendak pikir, sebelum cukup 3 hari lebih baik kita lari meninggalkan negeri ini. Lari? Ya. Tidak.
Tidak, Ayah. Wan masih belum berputus asa. Wan tidak percaya Tengku Ali terbunuh. Hati Wan mengatakan dia belum mati. Kalau dia datang dan kita tidak ada di situ, tidakkah dia menyangka yang Wan tidak setia? Bukan perkara yang mustahil, nak. Banyak orang mengatakan bahwa Tengku Ali sudah mati terbunuh oleh Mukhtar. Jadi, kalau kita tunggu juga di sini, nanti si pengkhianat itu akan memaksa kau jadi istrinya. Wan tak rela menjadi istrinya. Dan Wan tak percaya Tengku Ali menunggu. Walaupun terpaksa merana sampai tua. Jangan begitu, nak. Jangan begitu. Jangan kau menyiksa jiwamu dengan cara begini. Pergilah berehat. Pergi berehat. Serahkan perkara ini pada ayah untuk menyelesaikannya. Iya. Kanda, Dinda. Kanda. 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 Bukankah Kanda? Iya. Orang memang menyangka yang Kanda sudah mati. Tetapi, berpantang ajal sebelum maut, Dinda. Lihatlah. Sekarang kan Kanda masih hidup. Oh, Kanda. Hati Wan pun tak mau percaya yang Kanda sudah mati. Wan menunggu sejak siang dan malam. Habis minggu berganti bulan. Tidak juga kan? Kenapa Kanda lambat memberitahu Kanda? Dinda, kalau Kanda bersayang, Kanda rasa nak terbang mendapatkan Dinda. Tetapi apakan daya, Dinda? Kanda terpaksa bergerak dengan secara sulit. Itulah rasanya.
bertemu dengan Kanda. Seperti mati hidup semula. Kanda juga begitu. Kanda rasa seolah-olah gelap bertukar terang. Dinda, adakah si pengkhianat itu mengacau Dinda lagi? Ya, saya utuskan untuk meminang Wan. Jadi? Ini diberi tempoh selama 3 hari. Kita makan. Dinda, lebih baik Dinda jangan tinggal ke tempat ini. Dia takkan mengganggu Dinda, sebab dia sayangkan Dinda. Lagipun, ayah Dinda seorang yang sangat disegani dalam negeri ini. Dia takkan berani membuat sebarangan dengan Dinda berdua. Tapi hati Wan masih bimbang juga, Kanda. Bimbang? Dinda jangan bimbang. Dan Dinda ada di sini. Kanda dapat mengawasinya. Dan kita juga dapat bersama. Tapi, kalau Dinda pergi, mungkin kita takkan bertemu lagi. Oh, Kanda. Mati di samping Kanda. Dari berhidup berputus asa. Ya. Itulah sebabnya Kanda tak mau Dinda pergi dari sini. Dinda, biar Kanda jumpa dengan ayah Dinda dulu ya. Nantilah dulu, Kanda. Kanda belum pun makan apa-apa di sini. Tak payah. Ayah Anda? Tengku Ali? Ya. Tengku masih hidup. Saya masih hidup, Ayah. Bangun, Ayah. Syukur kepada Tuhan. Walaupun saya dilukai ke Mokhtar, tapi luka itu tak membawa maut, Ayah. Alhamdulillah. Tapi kemana Tengku selama ini? Saya bersembunyi, Ayah. Dan bukan itu saja, Ayah. Apalagi Tengku? Selepas sembuh penyakit saya telah menubuhkan satu pasukan pemberontak. Jadi Tengku kah orang yang bertopeng itu? Iya. Sayalah yang mengetuakan pemberontak-pemberontak. Dan sekarang saya perlukan bantuan dari Ayah. Bantuan bagaimana Tengku? Banyak orang yang tertindas telah masuk dalam kumpulan saya untuk menentang pemerintahan yang zalim sekarang ini. Tetapi saya perlukan bantuan. Bantuan tenaga, harta, berita, dan juga semangat, Ayah. Bagus. Silakan. Ayah Anda sangat bersetuju dengan tindakan Tengku ini. Dan Ayah Anda akan membantu apa juga. Datanglah siang ataupun malam. Ayah Anda bersedia. Terima kasih. Tuanku, Datuk Hussein telah memberi jawaban tentang Wan Dalilah. Setujukah dia? Dia tidak bersetuju, Tuanku. Tidak. Tuanku. Berani dia menghalang kehendak aku. Bakar, panggil Mokhtar, suruh tangkap siswa itu dan anaknya. Nanti, Tuanku. Kalau Tuanku bertindak begitu keras, tentu Tuanku tidak dapat memujuk hati Wan Dalilah. Itu benar, Tuanku. Jadi, apa yang patut mesti aku buat? Kita gunakan jalan yang lain, Tuanku. Kita minta Datuk Hussein membayar cukai-cukai yang tinggi. Sehingga berat untuk dia membayarnya. Apabila dia tidak dapat membayar, akhirnya dia akan sedar dan mengambil keputusan lebih baik tunduk daripada bertentang dengan kehendak Tuanku. Jikalau dengan jalan ini tidak berjaya juga, Tuanku, baru kita ambil tindakan yang lain. Saya lihat kawan-kawan cukup gembira ini hari ya. Bagus. Akhtar, mari. Uang yang kita ambil dari Baitul Mal, sudahkah kau buat seperti mana yang saya suruhkan, Akhtar? Sudah, Tentu. Mana dia? Ada. Bawa kemari. Betul. Mari ya. Kau bawa 4-5 orang daripada kawan-kawan kita. Bagikan uang ini kepada fakir dan miskin. Dan kalau perlu, nasihatkan mereka supaya bersatu padu. Dan tabah menentang kezaliman Kamarudin.
Bagus tuh. Ya. Sana jelajah. Kalau kita tidak makan nak buat apa? Kita mau jual pun tak ada orang mau beli. Sebab orang dalam negeri ini semua sudah miskin karena perbuatan si pengkhianat itu. Ayah datang. Kenapa ayah? Macam orang susah saja nampaknya. Ya, ayah sedang berpikir karena kedatangan utusan Sidik yang mengatakan Sidik besok malam akan datang kemari untuk mengambil cukai. Cukai yang tak bersebab, cukai yang tak menasabah banyaknya. Dia sengaja mencari kesalahan kita, Pak Ji, supaya kita tunduk di bawah kuasanya. Daripada kuserahkan kepada si pengkhianat itu hasad, lebih baik kuserahkan kepada puak yang tertindas ada baiknya. Kenapa ayah tak minta tolong dengan Tengku Ali? Niat ayah pun begitu. Dan sudah pun siap suratnya ayah dah buat. Tetapi siapa yang akan mengantarnya? Saya, Pak Ji. Saya boleh mengantarkan. Kau sanggup, Khadijah? Ya, Pak Ji. Tapi kepada siapa saya mesti antar? Kau kan tahu kedai Pak Abu. Aku tahu. Antarkan surat itu pada Pak Abu. Ayah, kasihlah surat itu pada Khadijah. Khadijah, kuserahkan kepercayaanku kepada kau. Tetapi ingat, bercermat sedikit di dalam pekerjaan ini. Dan aku doakan semoga selamat. Baik, Pak Ji. Begitu. Sebentar. Kita dengar Tengku nak bercakap. Kawan-kawan, saya dapat tahu Sidik akan datang ke rumah Datuk Husin malam ini. Dari itu, saya akan bawa 4-5 orang daripada kawan-kawan ke sana untuk menyambut kedatangannya. Bagaimana? Mokhtar, nampaknya rumah ini sunyi senyap. Benar, Datuk? Ada juga orang, Datuk Husin mana? Ada, Datuk, tapi dia sedang ujul. Ada saja alasannya. Tunjukkan aku di mana, dia. Silakan, Datuk. Selamat datang, Wazir. Oh, penglima baru pun ada. Tak ubah macam kudung dapat cincin. Kawan-kawan, tanggalkan pisau-pisau budak ni. Nanti luka pula mereka. Sekarang, bawa mereka masuk ke dalam.
ini semua elah dari Datuk Husin. Elah dari Datuk Husin. Jangan menyergap jarang, Sidik. Tengok, itu Datuk Husin. Kami lebih dulu datang dari kamu untuk mengusulkan. Wazir, tolong selamatkan saya dari penyamun-penyamun ini. Tolong? Jangan minta tolong dengan lintah darat ini. Jikalau tidak saya, tentu dia yang menghabiskan harta Datuk. Bersembunyi di belakang topeng kau berani bercakap besar. Tapi ingat, sekarang kau bermain dengan api. Nanti satu hari juga kau akan jatuh ke tangan aku. Siam! Sidik. Lebih baik kau balik. Cakapkan dengan raja kau. Lobang yang digalinya dulu itu tak lama lagi akan menelan dirinya sendiri, tahu? Dan kau juga. Kalau kau ingin mati tua, lebih baik kau lekas tobat. Kalau tidak, darah kau akan menjadi pekasam mata pedangku, tahu? Ya! Sekarang tunjukkan kepada pengkhianat ini di mana pintu keluar. Ya! Keluar! Ya! Kau akan terima balasan dari aku nanti. Kau yang penderita! Hui! Serang! Tengku, mau naik, nak? Sungguh bijak Tengku menipu si Sidik. Tapi Tengku, ayahanda rasa lebih baik Tengku beredar lekas dari sini. Siapa tahu kalau si Sidik membawa orang-orangnya untuk menangkap Tengku nanti. Benar juga, ya? Orang ingat, aku akan bikin pembalasan nanti kepada dia. Diam! Serang! Serang! Pengganas yang bertopeng itu telah bertindak lebih pantas dari kami. Sebelum kami sampai di rumah Datuk Husin, mereka telah merampas semua hartanya. Sidik. Orang yang sebijak macam kau dapat diperdaya? Kau dan Mokhtar tak melawan apa? Patih tidak melawan. Mokhtar, kau ceritakan bagaimana kita berjuang. Ceritakan. Benar, tuanku. Kami berjuang bermati-matian. Tetapi mereka mendapat melarikan diri, tuanku. Mereka sungguh licin, tuanku. Licin? Sidik, tolong aku, Sidik. Kau telah berjanji nak melindungkan aku. Kalau mereka datang di sini bagaimana, Sidik? Tuanku, selicin-licinnya belut. Satu hari jatuh juga ke tangan manusia. Pisang tidak akan berbuah dua kali. Percayalah kepada Patih, tuanku. Ini kan Sidik. Terima kasih, Sidik. Sidik, bagaimana pula dengan hal Wandalila? Rancangan kau telah gagal. Aku fikir lebih baik ikut bagaimana rancangan aku yang dulu itu. Tangkap si tua itu dengan anaknya sekali Wandalila. Bawa kemari sekarang juga. Mohon Patih, tuanku. Pak Abu, Patih dengan Wandalila sudah dibawa ke istana, Pak. Bawa ke istana? Ya, Ada apa agaknya? saya pun tak tahu, Pak Abu. Itu satu jalan untuk masuk dalam istana. Dan kau siasat di mana kedua-duanya ditas. Kalau sudah ada tahu, kau lekas beritahu sama aku. Baik, Pak Abu. Baik.
Oh, Datuk Husin. Wan Dalila. Ada apa, Sidik? Dia membuat rancangan untuk menderhaka. Menderhaka? Orang yang menderhaka itu hukumannya dibunuh, bukan, Sidik? Tidak. Tidak. Dalila. Itu hanya tuduhan palsu. Ayah Patik tidak pernah derhaka. Lepaskanlah dia. Tolonglah Tengku. Dinda, bangun Dinda. Dinda jangan khawatir. Walaupun ayah Dinda yang bersalah, undang-undang negeri ini terletak di tangan Kanda. Jika untuk Adinda, biar salah 1000 macam, Kanda sedia mengampuni. Asalkan Dalila menjadi bangsamu. Kenapa cakap begitu buruk, Datuk? Dalila hanya layak menjadi suri seorang raja. Raja? Siapa yang merajakan kau? Si pengkhianat ini. Ayah. Jangan! Dalila, kata pemutus ada pada kau. Cakaplah, mau atau tidak. Patik tak rela. Patik tak sangka Tengku boleh bertindak sampai begitu. Sudah, Dalila. Kalau sudah sanggup merampas kerajaan abangnya, bahkan pula perkara yang sekecil ini, nak. Mukhtar, bawa keduanya ke bilik seksa. Sidik. Tengku, lepaskanlah ayah Patik. Biarlah Patik yang diseksa. Karena Patik yang menentang kehendak Tengku. Adinda, ia akan sajakan sudah. Pusing lagi. Lagi. Lepaskan dia. Janganlah. Patik rela. Dalila. Ayah. Sidik, lepaskan dia. Kalau lagi tadi Adinda mengaku ya saja, kan senang. Ayah Adinda tak diseksa. Wan, apa yang aku janjikan, Mak? Ayah. Dalila, ini tak ada artinya. Kalau dibandingkan, ayah akan melihat kau menjadi korban iblis. Sudah, jangan membisik. Tengku boleh paksa diri Patik. Tetapi ingat, Tengku tak boleh memaksa jiwa Patik. Jikalau Tengku kahwin dengan Patik, bermakna Tengku beristrikan satu patung berbadan manusia, bernyawakan batu. Aku tak mau dengar perkataan itu. Dan aku tidak mau makan pisang separuh mata. Kalau kau mau menyerahkan diri kau, tidak dengan jiwa kau, ayah kau tetap diseksa terus-menerus. Udah lagi. Ayah. Biar saya. Aku sanggup menderita. Udah lagi. Wan tak mau melihat ayah terseksa lagi. Ada Tuhan. Patik berjanji akan menyerahkan seluruh jiwa Patik. Ayah Patik diseksa lagi. Tidak, biarkan. Cakapan itulah yang Kekanda nak dengar. Kalau Adinda memegang janji, Kekanda juga berjanji tidak akan mengapa-ngapakan ayah Adinda. Jangan, Wan. Biar ayah menderita. Ampunkan Wan ayah. Wan tak mau ayah tersiksa. Ampunkan Wan ayah. Sudah. Bakal bawa Dalila ke bilik sebelah barat sana. Jangan, Dalila. Jangan bising. Mari, jalan. Mari. Dalila. Ya. Jangan, Dalila.
Bagaimana dibenarkan kau datang kemari? Kalau berani ada 1000 daya, Wan. Lebih-lebih lagi Tengku Kamarudin. Kalau tengok perempuan, lemahlah dia. Khadijah, kau mesti tolong aku. Tengku Kamarudin menyiksa ayah dan memaksa aku kawin dengan dia. Aku pun memang takutkan perkara ini terjadi, Wan. Jadi aku sudah beritahu pada Pak Abu. Dan dia ingin tahu di mana kau terkurung. Aku dengar bilik ini, bilik sebelah barat istana aja. Baiklah, kau jangan susah. Aku akan sampaikan berita ini. Sudah tentu Tengku Ali akan menolong kita. Biar aku pergi sekarang ya. Khadijah, Kau jangan nangis, Wan. Tinggal ya. Tengku! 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 Pak Abu nak jumpa. Apa ada hal, Pak Abu? Pengabaran yang tidak baik. Hah? Tengku, Datuk Usin dan Wan Dalila sudah dibawa ke istana. Dan Wan Dalila sekarang sedang dikurung di istana sebelah barat. Dikurung? Tengku, begitu juga Datuk Usin sedang disiksa dan dibujuk supaya Wan Dalila menjadi istri daripada Tengku Kamarudin. Terima kasih, Pak Abu. Tengku, Akhtar, Tengku. tolong hantarkan Pak Abu balik. Baik, Tengku. Sudah. Kawan-kawan tentu telah mendengar keterangan dari Pak Abu tadi. Nampaknya Stephen Channel itu telah melakukan kekejaman dengan seluas-luasnya sekarang. Dari itu, kita harus bertindak dengan segera untuk menghapuskan kekejaman itu. Baik. Sekarang, kawan-kawan boleh berlatih dengan lebih giat lagi. Hanya peluh yang mengalir pada badan kawan-kawan itu saja yang dapat menyuci segala kekotoran yang telah dilakukan oleh si pengkhianat itu. Baik, Ibu. Baik. Sekarang, kawan-kawan boleh berlatih semula. Wan, Kanda, ampunkanlah Wan. Wan sudah berdosa. berdosa? Kenapa berdosa? Wan telah nodai segala janji-janji kita berdua. Wan sudah mengaku sanggup menjadi istri Tengku Kamarudin. Kerana Wan tak tahan melihat ayah tersiksa. Dinda tidak berdosa. Dan Kanda pun tidak menyalahkan Dinda. Sebab Dinda dipaksa. Sudah, jangan menangis Dinda. Bagaimana caranya Wan akan menempuh soal ini? Sekarang Kanda ada di sini. Tolonglah Wan Kanda. Tolonglah. Dinda teruskan saja. Sebagaimana janji yang Dinda buat dengan si pengkhianat itu. Teruskan. Iya. Tetapi dengan syarat. Perkawinan itu dibuat dengan cara besar-besaran. Saraf dengan adat raja-raja. Kanda, kenapa Kanda cakap begitu? Wan menyangka Kanda boleh menolong. Tetapi rupa-rupanya Kanda suka Wan masuk ke dalam mulut buaya itu. Kanda sudah benci kepada Wan. Kerana Wan membuat keputusan sebelum memberitahu Kanda. Tapi Wan terpaksa. Kerana ayah Wan diseksa Kanda. Kanda, cakaplah. Adakah ini cuma satu hela saja? Nanti Kanda akan menahan perkawinan itu. Dinda,
Itulah maksud Kanda yang sebenarnya. Kanda takkan melepaskan Dinda ke tangan orang lain. Makan dan pakai boleh sembarangan. Tapi pilihan hati ialah satu. Dinda. Kalau tak berjaya, rusaklah rancangan kita. Dinda, kemarau takkan sepanjang masa, Dinda. Kanda akan cuba menumbangkan pemerintahan Salib ini. Waktu keramaian itu. Pujuklah dia supaya menjemput banyak tetamu. Baiklah. Sekarang Kanda patut pergi. Nanti kalau orang datang, susah kita, Kanda. Ya. Tunggu, Kanda. Lekas, Kanda. Simpankanlah rahasia janjiku dan dia. Inilah cobaan, inilah dugaan, kasih sejati disimpan, yang palsu dilahirkan, semoga berjaya. Tanda suka bergembira, tanda senang berketawa, ria namun hatiku luka, istana besar sebagai sangkar bahagia. Tanda suka bergembira, tanda senang berketawa, ria namun hatiku luka, istana besar sebagai sangkar bahagia. Seri Dewi Malam, tabir gerbang alam, jika kawanku setia, simpankanlah rahasia janjiku dan dia. Sungguh merdu suara Dinda, bukan saja rupa, tetapi suara pun seperti putri Kayana. Apakah yang Dinda girangkan? Patik sudah puas. Tak apalah, duduk. Patik sudah puas berpikir. Kenapa Patik mesti menentang kehendak Tengku? Takkan Patik mesti tinggal menjadi gadis tua selama-lamanya? Jadi Dinda setuju menjadi isteri Kanda? Setuju dengan sebulat hati? Patik cuma mengharap ayah pun sepaham dengan pikiran Patik. Kalau Adinda akan beroleh bahagia, ayah Dinda tentu setuju. Apa kata kalau besok kita adakan majlis nikah? Di dalam telur sedang dinanti. Ini kan pula sudah menetas. Patik seumpama gula di mulut Tengku. Bila hendak ditelan, boleh ditelan. Tetapi, kenapa terburu-buru sangat? Apa guna ditangguhkan, Dinda? Tengku Raja Besar, sepatutnya majlis perkahwinan kita dibuat secara besar-besaran. Panggil rakan-rakan dan kenalan kita di dalam dan di luar negeri. Ya, betul, betul. Beristrikan seorang yang cantik seperti Adinda, mestilah dengan majlis yang sehabis-habis besar. Dinda percayalah, Kanda akan uruskan satu majlis yang teristimewa sekali di dalam negeri ini. Oh, Dinda. Tengku, Patik sungguh bahagia. Tetapi biarlah Patik sendiri yang menikmati kebahagiaan ini. Baiklah,
Kakanda pergi dulu. Kawan-kawan, saya rasa inilah perjuangan kita yang akhir sekali untuk mengembalikan keadilan negeri kita. Kali ini, kita terus masuk ke tengah-tengah sarang sabuan. Saudara-saudara, kita harus mempunyai semangat yang teguh. Kiranya ada yang gugur, bermakna mereka gugur karena menegakkan keadilan dan keamanan yang telah lama hilang di tanah air kita ini. Cara serangan, sebagaimana yang telah saya katakan tadi, saya harap saudara-saudara jangan lupa. Baik. Tunggu. Sekarang, saudara-saudara boleh bersiap. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Wah, jaga pegangan tuanku yang cukup dah. Ya, makan dan minum tidak ketinggalan. Makan, minum. Itu lawan. Lagi makan, lagi minum, perempuan lagi. Yang Maha Mulia Sultan Kamarudin. Silakan tuan kami. Sampailah masanya Tuanku Sultan Kamarudin dinikahkan dengan Wandalila, anak orang kaya Datuk Husin. Pengkhianat, masa kiamat belum sampai, tapi hajar kau sudah sampai sekarang.
Kau bergaduh biar sama bercincin. Dan kalau berlagu biar sama bertaji. Pandai merangkak, sudah nak berlari ya? Mati kali ini ya kawan. Kenapa saya berbuat demikian? Ialah karena menuntut hak mutlak dan kebebasan dari kegenap yang telah dilakukan oleh Kamarudin dengan kawan-kawannya. Terusnya, saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada kawan-kawan sekalian karena menjayakan perjuangan saya. Dan saya menerima syukur juga kepada Allah karena ayah saya, yaitu raja yang sebenar negeri ini, berada dalam sihat dan selamat. Sampai juga agar kita tak bersabarkan Raja Ali menjadi raja sebagai negeri ini. Dari sekarang, adakan permainan kerana hari kawinnya anak beta dengan Wan Dalila, anak sahabat beta Datuk Upis.